Eh, busuk. Macam tu busuk. Eh, tak suka memori tu. Nak termuntah. Inilah dia cast untuk siri alternative thriller sci-fi terbaru di View. Tengok muka dia orang macam semua. Kenapa saya kecoh sangat ni? Diorang ni dah bersedia ke tak? Jom sama-sama saksikan Alter Charades. You guys are ready? Yeay! Okay. So, Abiyah akan pilih yang mana-mana je, okay? So, I choose this one. Allah! Allah! Susah hidup kalau nak tanya. Otak. Memory. Memory. Yeah. Duh. Eh, tercekik. Tak boleh keluarkan, tersedak. Nak mati, nak mampus. Memory. Tak ada macam mana. Memory. Memory pahit. Apa? Apa aku nak buat ni? Boleh, you can do it. Come on, Ira. Okay. Bayar memori. Bayar duit. Memory. Bayar. Baru kau tahu nak cakap tadi kan. Kau faham. You guys semua kena nanti. Okay. Pembayaran memory. Yuran memory. Pertukaran memori. Yes! Pertukaran duit. Lain. Pertukaran. Bukan, lain. Pertukaran wang. Pertukaran memory. Jual memory. Uncle. Oh. Duduk. Okey, kursi. Kursi bagus. Kursi elektrik. Kursi elektrik. Dah tua kursi. Betul nombor 2 elektrik. Apa? Bisu? Tutup? Simpan. Rahsia. Oh my god, rahsia betul. Ini pertama kali I bijak. Okey. Dua perkataan. Empat perkataan pertama. Okey. Hilang. Yes! Give it to me! Perkataan kedua. It's mine. Give the point to me. I share half. Okay, you take half point. Okay, gelap plastik sebab malangnya I dapat satu je markah. Dan sekarang I nak umumkan, kita mempunyai dua orang yang pandai kat sini. Dua-dua markah sama. Jadi I nak kena buat lagi satu last charade. Sebab nak tahu siapa yang menang. Antara Gambir atau Abil. Tapi kita dapat satu markah tadi, Uncle, kan? Okeylah. Anira je lah kesian. Okey, mesti pandai juga. Okey, bersedia Gambir dan Abil. Okay. Bil, kau tak pernah menang apa-apa, Bil. Jadi, inilah masa untuk kau, Bil. Eh? Time to shine. Bil, kau jangan malu kat aku, Bil. Senang gila. Okay. Jalan itik. Baby. Budak robot. Budak sekolah. Dia menang. Main juara lagi dalam hidup main. Okey, dan akhirnya pemenang adalah Gambir! Dan pengalah, Mira Hazim! Itulah dia Alter Charades. Terima kasih kerana sudi menonton. Jangan lupa saksikan Alternative hanya di View. Pasti kena main apa pasti?